الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين أرحم الراحمين مالك يوم الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين خاتم النبيين سيد المرسلين النبي الأميين سميت في السماء بأحمد وفي الأرض بأحمد الأمجد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطاهرين المعصومين الميامين ولعنة الله على أعداء الله من الآن إلى يوم قيام الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيها ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر فيا ذا المن ولا يمن علي من علي بفكاك رقبتي من النار فيما تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. Para mukminin dan mukminat yang dirahmati Allah, ayyuhal mukminin wal mukminat al-'azza, rahmatullah, rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita merafakkan, melonjakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi diberi nyawa dan nafas untuk berada di muka bumi Allah dan berada di bulan Ramadan dan pada saat-saat yang terakhir pada bulan Ramadan. Terlebih dahulu, marilah sama-sama kita sekali lagi masih lagi dalam bala sukawah dan kesedihan hari kesedihannya keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat ada mengatakan sesungguhnya intipati ibadah sebenarnya adalah laku dan jatuh pada malam Aidil Fitri, bukan hanya sekadar pada malam-malam tahiyat saja para mukmin dan mukminat. Dan alhamdulillah Al-Hakim dan para mukmin dan mukminat mengucapkan ribuan terima kasih khusus kepada sahibul bait, saudara Rusli dan familinya, keluarganya kerana memberikan tempat untuk menghidupkan majlis-majlis keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana firman Allah yang berbunyi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang maksudnya barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, salah satu syiar Allah ini menghidupkan urusan dan majlis ahli bait Rasulullah, menghidupkan malam-malam tahiyat, menghidupkan malam-malam bulan Ramadan dengan doa dan bermunajah kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah taala memberikan kebaikan, balasan yang setimpal
kepada saudara Rosli dan keluarganya dan semua para mukmin dan mukminat yang telah menyiapkan rumahnya sebagai tempat doa terhadap ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para mukmin dan mukminat yang dirahmati Allah yang dikasihi sekalian, kita alhamdulillah diberikan kurnia mencintai keluarga Rasulullah SAW. Diberi nikmat untuk hadir pada majlis-majlis malam-malam Al-Qadr, malam yang mana lebih baik daripada 1000 bulan. Seringkali membaca dan alhamdulillah setiap malam membaca doa kita. Tetapi pertanyaan al-akhir kepada diri sendiri, tahukah kalian doa yang terakhir dalam doa iftitah tadi memiliki makna yang teramat mendalam sekali. Sebagaimana telah Al-Hakim jelaskan, orang yang berdoa mesti memiliki sifat yang benar-benar berdoa. Bukan hanya sekadar berdoa, hanya melepasi syarat saja. Bahkan paling tidak faham maknanya dan berta'ammul dan bertadabbur apa yang tersirat di dalam ayat dan kandungan doa tersebut. Izinkan Al-Hakim membaca doa itu pada akhir faqarat yang terakhir, yang sebelumnya adalah tentang doa kita kepada Imam Zaman. Ya Allah, kami nantikan pemerintahan-Mu, hukumah-Mu yang adil dan bijaksana, yang mana kita lihat zaman kezaliman, zaman kemaksiatan telah meluasa sehingga ke hari ini para mukmin yang mulia. Itu doa yang panjang yang kita berdiri sampai dah akhir. Yang terakhir doa untuk kita. Kita lihat apakah sebenar yang dikatakan dalam doa yang terakhir. Allahumma inna nashku ilaika. Ya Allah, ya Ilahi, aku mengadu kepadamu faqada nabiyina, kehilangan Nabi kami. Ya Allah, kami telah kehilangan Nabi kami. Kita tidak ada pada zaman Rasulullah. Kita tidak telah kehilangan Amirul Mukminin. Ini doa yang terakhir, makna yang begitu mendalam para mukminin dan mukminat. Bukan sekadar dibaca tanpa memahami dengan mendalam. Ya Allah, ya Ilahi, kami mengadu kepadamu akan kehilangan akan Nabi kami, selawat dan salam ke atasnya. Wa ghaibat waliyina, dan kehilangannya, ghaibnya pemimpin kami Al-Imamul Mahdi Ajjalallahu Ta'ala Fardu Syarif, dari penglihatan kami. Ya Allah, kemungkinan Imam Zaman hadir berada, tetapi kita yang tidak melihatnya kerana memiliki hijab yang teramat banyak para mukmin dan mukminat, kerana memiliki hati yang kotor para mukmin dan mukminat, para hadirin dan hadirat. Ghaibahnya pemimpin dan wali kami mengadu kepadamu ya Allah. Ini rincian kita pada malam-malam bulan Ramadan. Kita mengharapkan akan ta'jilnya baqiyat Allah di ardi. Ya Allah, kami mengadu kepadamu akan kehilangan Nabi kami, akan ghaibahnya pemimpin dan wali kami, wa kathrati aduwina, dan banyaknya musuh-musuh kami. Ya Allah, ini doa kita, doa pecinta ahli bait Rasulullah, doa yang Imam Ali Al-Salam ajarkan kepada Abu Hamzah Thumali, kepada Umair bin Ziyad, kepada Hujr Adi, kepada sahabat-sahabat yang unggul. Kita mengadu sesungguhnya musuh-musuh ahli bait terlalu ramai para mukminin dan mukminat. Wa kathrati aduwina, musuh yang ramai yang ingin memporak-porandakan kesatuan dan keikhlasan hati kami, yang tidak suka melihat persatuan wujud di kalangan para mukminin dan mukminat, yang sering mewujudkan sifat mengadu domba di antara satu sama lain. Sedangkan kita lihat Al-Imam Khomeini penulisan As-Suzakiyah mewujudkan Usbu'ul Wahdah, minggu perpaduan di kalangan saudara kita daripada mazhab Sunnah wal Jamaah dan Syiah Imamiyah. Tetapi kenapa kita di antara kita terlalu banyak permusuhan?
Kerana apa? Kerana wakathrati aduna, musuh yang memecah belahkan dari dalam yang wujud sejak zaman Rasulullah sehingga kini. Wakathrati aduna, kita doa ya Allah, kita fahamkan makna musuh bukan hanya sekadar yang kita lihat, bahkan di dalam diri kita musuh yang paling besar. Sebentar lagi akan sebutkan jihad yang paling besar adalah diri kita, ego dan nafsu kita, emosi kita yang tidak dapat kita kalahkan. Sebab itu kata Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib, asyja'un nas man ghalaba hawa. Segagah manusia orang yang dapat mengatasi hawa nafsunya, bukan mudah. Sebab itu kata Al-Imam Humaini Qudisa dan Zakiyah, ulang sekali lagi dalam kitab tafsirnya Al-Fatihah, kata sesungguhnya wahai manusia, kita bukan hanya sekadar dia berada di dalam hijab keterangan, hijab cahaya, kita masih ada lagi dalam hijab ke-8. 1000 hijab ke-8 belum lepas, apatah lagi nak melepasi 1000 hijab cahaya para mukminin dan mukminat. Maka musuh yang terlalu banyak, kita mengadu kepada Allah. Wa kasrati a'malina wa qillati adalina. Ya Allah, alangkah sedikitnya bilangan kami ya Allah. Bilangan kami dah sedikit pun masih lagi tidak bersatu hati ya Allah. Itu kita minta pada bulan Ramadan. Cuba kita bayangkan para mukminin dan mukminat, ini adalah kesedaran untuk kita. Kesedaran pemimpin-pemimpin ahli bait Rasulullah. Imam Ali memiliki rakan teman yang sedikit, Imam Husain memiliki teman dan rakan yang sedikit. Dan dengan sedikit ini apa yang harus kita lakukan para mukminin dan mukminat? Ini yang harus kita fikirkan bersama. Ya Allah, aku berdoa dengan kesedikitnya bilangan kami, wasyiddatil fitan bina, dan fitnah yang semakin dahsyat yang telah mengganggu ke atas kami. Fitnah semakin dahsyat, pelbagai pihak, pelbagai bahagian, sebelah kanan, sebelah kiri, atas, belakang, depan, belakang, semua serang fitnah, pelbagai fitnah, ujian demi ujian, rintangan demi rintangan. Apa yang kita dapat pada bulan Ramadan ini para mukminin dan mukminat? Menyedarkan kita ataupun tidak, masih lagi pada takut yang sama. Bulan Ramadan semakin akhir, semakin berada di hujungnya. Apa yang kita dapat pada bulan Ramadan? Kesedaran, keinsafan, ataupun masih lagi habisnya Ramadan? Itulah Syamsul Bihar yang Syamsul Bihar sebelum bulan Ramadan. Ataupun tidak, berbeza. وقلة عددنا وشدة الفتان بنا وتظاهر الزمان علينا. Zaman sekarang telah berubah-ubah ke atas kami. Macam-macam zaman sekarang, bukan zaman 20 tahun yang lepas. Sekarang zaman pelbagai kemudahan, pelbagai fitnah, pelbagai ujian, dugaan, rintangan. Baru-baru semalam anak berbicara dengan Al-Fadhil Ustaz Hasan sekali sampai subuh, lepas salat berjamaah dengan dia depan majlis di Singapura. Kita Ustaz Syamsul Bihar, sekarang sesungguhnya musuh bukan hanya di kalangan kita saja. Ada di kalangan orang luar yang datang membawa ideologi yang baru, mengeluarkan satu buah fikiran yang baru yang menyebabkan ramai di kalangan mahasiswa-mahasiswa terpengaruh dengan cara pemikiran mereka, cara ideologi mereka. Salah satu pembahasan yang dikeluarkan adalah tentang pembahasan usuli dan akhbari. Dan ada bicara tadi dengan Bapak Ikhwan. Usuli dan akhbari itu pembahasan yang telah dirangkaui oleh para ulama Syiah yang terdahulu tentang orang yang hanya berpegang kepada ilmu hadis dipanggil akhbariyah. Ada orang pegang pembahasan ilmu usuli yang bukan hanya pegang pada hadis, bahkan berpegang pada istinbat hukum yang baru yang tidak ada dalam ilmu hadis. Maka perbalahan diungkit lagi supaya dijadikan satu pembahasan. Maka ini kita kena tahu siapakah dia, siapakah latar belakang dia, biografi dia. Kita kena kenal. Sebab ini menyebabkan pemikiran mahasiswa remaja kita akan jadi musyawish, akan jadi bercelarut dengan benda yang tidak sewajarnya dibahaskan. Sebab mana yang pernah bangkitkan kepada mukminin dan mukminat, ada satu soalan yang timbul, wahai Atullah Bahjat dan para marajat lain, apakah makna irfan? Apakah makna irfan? Dia tanya pembahasan irfan. Antum tahu tak apakah Atullah Bahjat jawab?
Jawab, sesungguhnya lebih baik anda melumpuhkan tentang hukum fiqah yang lebih utama berbandingkan dengan. Tak semua manusia boleh menceburkan diri dalam pembahasan irfan. Dia akan membawa pada kekufuran. Ada riwayat mengatakan barang siapa yang tidak mendalami tauhid sepenuhnya, sehabisnya, maka telah kafirlah dia. Apa maksud itu? Maksudnya apabila kita tak mampu bawa satu pembahasan ketuhanan yang sebenarnya, ia akan membawa seseorang itu bukan kepada jalan Allah, bahkan ke jalan syaitan. Ini yang kita risau. Maka sesungguhnya zaman yang telah berubah. Ya Allah, ya Ilahi, kau selamatkan aku supaya hati itu tidak berubah. Ya muqallibal qulubul absar, tsabbit qulubana ala dinik. Wahai yang membolak-balikkan hati dan jiwa, kau tetapkanlah jiwa dan hati kami, ya Allah, supaya tidak berubah, supaya tidak berganjak daripada apa yang aku pegang ketika dan waktu ini. Ini doa yang terakhir dalam doa kita. وَتَظَاهُرُ الزَّمَانِ عَلَيْنَا فَصَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ. Dan salawat dan salam ke atas Muhammad dan ahli keluarganya. Kemudian apakah doanya kita? Wa inna ala zalik, ya Allah, kau bantulah kami dalam kami mengarungi ujian dan fitnah yang semakin dahsyat pada akhir zaman ini. Makin dahsyat fitnahnya, makin kuat ujiannya. Ya Allah, kau bantulah kami. Sebab itulah kita bertawassul kepada Allah, kepada Rasulullah dan ahli keluarganya. Ya wajihan indallah, isfa' lana indallah. Itulah laungan kita, itulah slogan kita, itulah ucapan kita setiap hari selesai doa tawassul. Jangan lupa malam ini baca doa tawassul. Wa inna ala dhalik bifadhin minka. Dengan apa, ya Allah, kau bantulah kami di atas perkara tersebut dengan kejayaan kami. Dengan kejayaan siapa? Dengan kejayaan-Mu, ya Allah. Dengan bantuan Al-Imamul Mahdi, ya Allah. Tu'ajjiluhu, ya Allah, kau percepatkanlah kegugurannya Al-Imamul Mahdi. Ini permintaan kita para mukminin. Setiap malam kita baca doa kita. Ketahuilah, ramai minta maaf di kalangan kita yang hanya membaca tapi tidak mengetahui maknanya. Justru itu seorang arif billah yang telah berkatakan, Ayatullah Khawfun Jawad Maliki Tabrizi mengatakan, sebab-sebabnya doa itu tidak mustajab, orang itu tidak memahami dan berta'ammul apakah yang dikatakan dalam doa tersebut. Sebab kita seringkali ketahui memahami bacaan Al-Fatihah itu lebih merasa nikmat berbandingkan orang tidak memahami bacaan Al-Fatihah. Apatah lagi kita memahami doa, itu yang menyebabkan seorang itu akan melinangkan air mata para mukminin dan mukminat. Ya Allah, ya Ilahi, kau percepatkan kezuhurannya. Wa bidurrin takshifuhu, ya Allah, supaya setiap kemudaratan yang ada di dalam muka bumi ini tersingkap, ya Allah. Banyak kemudaratan yang kita tidak tahu. Ramai kawan dan kawanan yang kita tidak kenal. Siapa zahir yang mungkin baik, tapi tidak tahu apa di dalamnya. Ramai perkara-perkara yang tidak baik, tapi mereka tidak tahu kemudaratan sebalik kebaikan tersebut. Ya Allah, kau singkapkanlah kemudaratan yang kami tidak nampak dengan pandangan zahir, ya Allah. Wa nasrin tu'izzuhu, dan ya Allah, kau bantulah dengan kejayaan, dengan kesuburan Al-Imamul Mahdi Al-Jalal, dengan kejayaannya, dengan bantuannya dapat memuliakan Islam dan memuliakan khususnya diri kita terhadap Al-Imamul Mahdi Al-Jalal Ta'ala Fahli Syarif wa sultanin haqqin tudhiru, dan pemimpin pemerintahan yang hak yang akhirnya akan jelas, akan terpancar daripada kesuburan Al-Imamul Mahdi Al-Jalal Ta'ala Fahli Syarif. Ada riwayat mengatakan apabila zuhurnya Imamul Mahdi, tidak ada seorang pun yang ada miskin, fakir miskin, yang mana mengatakan semuanya memiliki kekayaan yang luar biasa dengan nikmat bumi yang begitu luar biasa baik. Maka dengan pemerintahan yang adil ini, maka hak itu akan terpancar. Wa rahmatin minka tujalliluna, ya Allah, dengan
kerahmatan Engkau mengagungkan, menaikkan martabat maqam kami ya Allah dengan kemuliaan Al-Imam Al-Mahdi ajallallahu ta'ala alaihi syarif wa aqibatin wa afiyatin minka tulbisunaha, dan Kau pakaikanlah kami dengan pakaian afiah ya Allah. Jauhlah daripada kami, hindarlah daripada kami segala penyakit yang ada dalam tubuh badan kami ya Allah, yang mengekang kami untuk kami beribadah kepada-Mu ya Allah. Dengan sakit ini ramai tak dapat lakukan, tak dapat lakukan ibadah, pekerjaan dan segala-galanya. Maka kita minta ya Allah, demi haknya Ramadan ini Kau pakaikan aku dengan pakaian kesihatan dan sepenuhnya. Bukan diri kami, keluarga kami, seluruh kaum mukminin dan mukminat, muslimin dan muslimat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ini doa yang terakhir. Berarti kalau kita dengar kepada ya Allah, yang inilah yang paling utama sebenarnya. Doa iftitah adalah doa pembukaan. Doa pembukaan yang kita mulakan dengan Alhamdulillah, Alhamdulillah, puji-pujian. Ingat tak pembahasan yang kita bahaskan sebelum ini? Doa itu, kata Alhamdulillah, dimulakan dengan kesedihan, dengan tangisan, dan dengan puji-pujian dan selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Muhammad. Barulah wujudnya tawadhu, keikhlasan, dan masuk pemahaman dalam doa. Maka mustajablah insya-Allah doa kita para mukminin dan mukminat. Kita sudah hampir kepada penghujung bulan Ramadan. Jangan lupa malam 19 dah lepas, malam 21 dah lepas, malam 23 dah lepas, dan ada yang mengatakan malam 27. Maka kita ingat sesungguhnya pecinta ahli Rasulullah sudah barang pasti berbeza dengan yang lain. Sifatnya, akhlaknya, ibadahnya. Dalam riwayat mengatakan dalam kitab Mahfuzul Jinan, alhamdulillah antum memiliki, kebanyakan antum sudah memilikinya. Dalam malam 23 dikatakan, barang siapa yang tidak mampu melakukan solat 100 rakaat dalam keadaan berdiri, duduklah dia. Tak mampu dalam keadaan duduk, baringlah dia. Tak mampu dalam keadaan baring, buatlah sekadar kemampuan kita. Ini menunjukkan betapa pentingnya ditekankan penegasan tentang solat 100 rakaat saja. Selain yang 2 rakaat ini alhamdulillah yang kita sering lakukan, selepas Fatihah membaca 7 kali surah Al-Ikhlas, sebagian mengatakan 70 kali surah Al-Ikhlas. Apa-apa pun yang boleh kita lakukan, kita lakukan. Maka para mukminin dan mukminat, sesungguhnya ibadah yang semakin hampir pada penghujungnya harus kita pertingkatkan dengan jangan lupa pada malam-malam Aidilfitri itu sendiri. Supaya ada sahabat yang meriwayatkan, ya Rasulullah, adakah diampunkan dosa kami apabila kami hadir pada waktu malam-malam Lailatul Qadar? Apa kata Rasulullah SAW? Walafu ada apa kata Imam Ja'far sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya orang yang bekerja upahnya dibayar selepas tamat bekerja. Orang yang bekerja upahnya akan dibayar supaya selepas tamat bekerja. Berarti pada akhir penghujungnya ada sebagian upah yang akan diberikan. Riwayat mengatakan amalan pada malam Aidilfitri tidak kurang hebat seperti amalan malam-malam Lailatul Qadar. Termasuklah mandi, termasuklah ziarah Imam Husain alaihissalam, dan seringkali para manusia dalam dunia ini, termasuklah yang mengaku sebagai Syiah Amirul ini, akan lalai pada malam Aidilfitri, sibuk dengan urusan-urusan yang membabitkan hal duniawi sehingga tidak menitik beratkan ibadah khususnya pada malam Aidilfitri. Maka para mukminin dan mukminat, iltimas doa sebenarnya tidaklah sampai 1 jam. Mana akan ringkaskan lagi maklum dengan waktu kerja yang mengekang diri antum. Biarlah dia ringkas tapi padat. Tapi izin kalau anda membaca sedikit tentang beberapa sifat yang anda sentuhkan sebentar tadi, tentang jihad sebenarnya, jihad yang patut kita lakukan, yang kita patut kita laksanakan. Kata Fayyad, kata Fudail bin Ayyad, setelah dinukilkan daripada Imam Ja'far Shadiq alaihissalam, kata, aku tanya
jihad itu wajibkah sunnah? Jihad itu wajibkah sunnah? Sedih waktu jihad wajib, tapi jihad apa? Lalu Imam Ja'far Sadiq mengatakan sesungguhnya jihad itu terbagi pada 4 perkara. Jihad itu terbagi pada 4 bahagian yang dikatakan jihad itu. Pertama, 2 bahagian yang pertama wajib. 2 bahagian pertama jihad itu adalah wajib. Yang pertamanya adalah jihad menentang hawa nafsu. Itu wajib para mukmin dan mukminat. Salah satu jihad yang harus kita lakukan di bulan Ramadan adalah jihad menentang hawa nafsu kita sendiri. Ya, ini bagaimana kita mengontrol makan kita, kehidupan kita, perbelanjaan kita. Yang mana ulama arif billah pun ada mengatakan, sebagai anda telah terangkan, sesungguhnya orang yang berbuka puasa ini dia terbagi kepada 5 kategori, 5 bahagian, 5 golongan yang berbuka puasa. Salah satu berbuka puasa ini ada pecahkan yang terakhir, 2 pecah yang terakhir, yang mana dia berbuka puasa dengan yang halal tetapi melakukan pembaziran. Dia mementingkan perutnya. Ada yang tidak, bukan hanya melakukan pembaziran, bahkan terluar biasa melakukan pembaziran sehingga menyebabkan menggambarkan diri seorang yang lupa dalam hal, angkuh dan sombong dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala, walaupun rezekinya halal. Maka dia tidak dapat mengekang hawa nafsunya pada bulan Ramadan. Maka tidak dapat mengekang amarahnya pada bulan Ramadan. Maka wajib jihad yang pertama para mukminin dan mukminat, kata Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, adalah jihad menentang hawa nafsu. Adapun jihad yang kedua para mukminin dan mukminat adalah jihad yang paling besar dari kita adalah jihad menentang hawa nafsu, yang hanya bukan sekadar makan dan minum, bahkan menegakkan dirinya daripada melakukan kemaksiatan. Adapun jihad yang kedua yang wajib adalah jihad menentang orang-orang kafir yang berhampiran dengan Islam, yang memberi keancaman kepada orang Islam. Jihad menentang orang-orang kafir yang memberi ancaman kepada orang Islam, maka jihad ini adalah jihad yang wajib. Adapun 2 jihad yang wajib, ada 2 jihad yang sunat. Ada satu lagi jihad, 2 jihad yang wajib. Satu jihad yang sunat dengan yang wajib, satu jihad yang sunat secara mutlak. Anda ulang balik. Jihad terbagi pada 4 bahagian. 2 jihad yang wajib, satu jihad yang wajib kerana sunat, 2 jihad yang sunat mutlak. Jihad yang wajib pertama menentang hawa nafsu. Jihad wajib yang kedua adalah menentang orang kafir yang berhampiran dengan orang Islam, yang mengancam kedaulatan umat Islam. Itu 2 jihad yang wajib. Adapun jihad yang wajib tapi melalui sunat adalah jihad yang diperintahkan oleh Al-Imam Muntadhar Ajjalallahu Ta'ala Farajul Syarif. Jihad ini jadi wajib apabila mendapat perintahnya Imam Mahdi. Sebelum mendapat perintah dia tidak ada sunat. Wajibnya datangnya daripada perintahnya Imam Mahdi Ajjalallahu Ta'ala Farajul Syarif. Ada pun jihad yang sunnah mutlak adalah seseorang itu melakukan perbuatan yang baik dalam menghidupkan amal perbuatan itu secara betul. Itu jihad. Kita nak melakukan katalah sedekah jariah berterusan, biar sedikit tapi berterusan. Kita nak lakukan solat malam, biar sedikit, jihad tetapi berterusan solatnya. Kita nak melakukan solat sunat bulan Ramadan, biarlah sedikit tapi berterusan solatnya. Itu dipanggil jihad. Walaupun sedikit, tapi kita istiqamah dalam melakukan perbuatan baik itu dinamakan jihad. Bukan kejap buat, kejap tidak buat. Ini bukan nama jihad. Maka Imam Ja'far Sadiq alaihi salam mengatakan yang dikatakan jihad adalah dikategorikan dalam 4 pecahan para mukminin dan mukminat. Dan satu lagi riwayat yang akan sampaikan para mukminin dan mukminat sebelum anda mengakhiri majlis pada malam yang mulia ini, iltimas doa daripada Imam Ja'far Sadiq alaihi salam mengatakan, sesungguhnya
Apabila seseorang itu mendapat 4 perkara ini pasti dia akan tidak dikecewakan dalam 4 perkara yang lain. Pasti dia akan dapat. Pertama 4 perkara ini mesti kena tercapai. Barulah dia akan tidak kecewa pada natijah yang seterusnya. Barang siapa yang ada zuhud, ada nikmat ketika berdoa. Barang siapa yang tenggelam dalam berdoa, yang betul-betul rasanya beginilah doanya, tanpa dia memikirkan selain dia berdoa, pasti dia janganlah merasakan doanya tidak dapat istijabah Allah. Berarti apabila seorang betul-betul berdoa, harapannya akan termakbul, permintaannya akan termakbul. Ini natijahnya. Berarti barang siapa yang tidak ada tenggelam dalam doa, jangan haraplah doa dia boleh akan sukar. Maka dengan tenggelamnya dalam doa, dalam fana'nya dalam doa, maka natijahnya insya-Allah doanya mustajab. Yang kedua, barang siapa yang mendapat taufik beristighfar kepada Allah, alhamdulillah selepas solat dia beristighfar, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaih, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaih. Barang siapa yang mendapat taufik beristighfar, maka sesungguhnya niscaya pengampunan akan sampai kepadanya. Ud'uni astajib lakum, serulah namaku, panggillah aku akan memustajabkan permintaan dan doa kalian. Maka kita beristighfar, insya-Allah natijahnya Allah akan memberi pengampunan kepada kita para mukminin dan mukminat. Apatah lagi kita berada pada bulan Ramadan yang penuh keberkatan. Ini yang kedua, natijahnya daripada taufik istighfar. Dan yang ketiga, barang siapa yang mendapat taufik untuk mengucapkan kesyukuran kepada Allah, dia bersyukur kepada Allah dengan segala apa yang dicapai, baik ini berbentuk kebaikan maupun berbentuk musibah, dia bersyukur kepada Allah, maka sudah barang pasti Allah akan memberi nikmat kepadanya. Al-Quran mengatakan wala in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Maka kita bersyukur, baik makanan itu sedap maupun tidak sedap, baik ianya murah ataupun mahal, maupun pelbagai bentuk yang lain, kita bersyukur kepada Allah. Ya Allah, salah satu ghazalnya Imam Khomeini, Qudsan Zakiyah, ya ilahi ya rabbi, aku ridha dengan qada dan qadar Allah. Apa yang kau tentukan aku ridha. Kalau ia adalah ketentuan bagiku, adalah kepastian bagiku, aku ridha dalam segala keadaan ya Allah. Kata Imam Khomeini dalam ghazalnya, syair yang indah. Yang keempat, para mukminin dan mukminat, nikmat yang paling besar barang siapa yang memiliki ruh yang sabar, ruh yang penyabar, Allah Subhanahu wa taala tidak sekali-kali membiarkan dia tidak memiliki pahala dan ganjaran. Allah akan memberi ganjaran dan pahala kepadanya kerana memiliki sifat sabar. Allah mengatakan dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Berilah kabar bagi orang-orang yang bersabar. Kata Imam Ali alaihissalam sekali lagi, Amirul Mukminin salam, sabar itu ada 3 pecahan. Sabar dalam menerima musibah, sabar dalam melakukan ketaatan, dan sabar dalam meninggalkan kemaksiatan. Ya Allah ya Ilahi, jadikanlah kami orang yang jadi balasan dan penolongnya Al-Imam Al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farjuh syarif. Ya Allah ya Ilahi, kau jadikanlah diri hamba-Mu ini, keluarga kami,
sanak saudara kami, orang yang berada di sekeliling kami dan jiran tetangga kami ya Allah, benar-benar mendapat petunjuk Allah Subhanahu wa taala, benar-benar mencintai Rasulullah dan ahli keluarganya. Sebagaimana Allah Taala berfirman, "Qul la as'alukum 'alaihi ajra illa mawaddatan fil qurba." Aku tidak meminta daripada kalian wahai umat Muhammad kecuali upah dan ganjaran. Kami tidak minta upah dan ganjaran sekalipun kecuali kecintaan dan mahabbahnya kepada Rasulullah. Ya Allah ya Ilahi, Kau limpahkanlah kasih sayang yang sepenuhnya di dalam jiwa dan hati kami, kecintaan kepada Rasulullah dan ahli keluarganya. Ya Allah ya Ilahi, Kau jadikanlah kehidupan kami kehidupan seumpama kehidupannya Rasulullah dan ahli keluarganya, dan Kau jadikanlah kami dalam keadaan matinya seumpama matinya Rasulullah dan ahli keluarganya. Ya Allah Ilahi, jadikanlah kami penolong dan pembantunya Imam Zaman Ajallallahu Ta'ala. Ya Allah ya Ilahi, jadikanlah kami bukan kalangan orang-orang ahli kufah yang mulutnya mengaku menolong Imam Husain tetapi hatinya berpaling tadah daripada membantu Imam Husain. Ya Allah ya Ilahi ya Rabbi ya Maula, bulan Ramadan yang penuh mulia ini ya Allah, Kau cerahkanlah wajah kami, Kau putihkanlah wajah kami, yang mana Kau hitamkan wajah-wajah orang-orang yang kafir di yaumil mahsyar. Ya Ilahi ya Rabbi, janganlah Kau hitamkan wajah kami ya Allah di hadapan Rasulullah, di hadapan Fatimah Zahra. Di manakah harus kupalingkan wajah ini jika wajah ini hitam di hadapan-Mu ya Husain. Ya Allah ya Ilahi, Kau serahkanlah wajah kami di yaumil mahsyar nanti. Ya Ilahi ya Rabbi ya Maulai, ampunilah segala dosa kaum mukminin dan mukminat, muslimin dan muslimat, baik yang masih hidup atau telah meninggal dunia ya Allah. Khususnya ya Allah kepada kedua ibu bapa kami ya Allah, kepada ibu bapa kami ya Allah, pada kedua ibu bapa kami dan seluruh orang-orang yang telah, orang-orang alim yang baik yang telah meninggal dunia ini ya Allah ya Ilahi ya Rabbi, khususnya kepada Imam Khomeini Qudisa dan Zakiyah dan seluruh para marjah taklid yang telah meninggalkan alam yang fana ini ya Allah, yang serba kurangan kebincangan daripada Al-Hakir sendiri, yang benar itu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ana sudahi dengan majlis ini, aku qawli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.